Okay, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. So, this one teacher makeup untuk video yang untuk online session yang putus tadi. So, this one video pasal 5 pillar of Islam. Islam tapi kita nak recap 3 je. Kita nak recap pasal syahadah, solat 5 time dengan fasting in Ramadan. Fasting in Ramadan. Okay, sebelum tu kita recap, teacher nak everyone sing 5 pillar of Islam. Okay, 1 2 3. La ilaha illallah, Allah is only one. Muhammad Rasulullah, the messenger has come. Allah is one. Clap, clap. We make solat. Clap, clap. We fast all day. Clap, clap. We pay zakat. Clap, clap. We go for hajj. Clap, clap. La ilaha illallah, Allah is only one. Allah is one. Mana kita tahu Allah is one tu? Okay, nanti kita cerita. Okay, untuk pillar, first pillar of Islam is say syahadah. This one. Can you see this one? Syahadah. Okay, syahadah ni kita mengucap dua kalimah syahadah. Yang mana how to recite syahadah tu yang teacher selalu ajar adalah how to recite syahadah kelas. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. There is no god but only Allah. Prophet Muhammad, messenger of Allah. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Tiada Tuhan selain Allah. Nabi Muhammad, pesuruh Allah. Okay, dalam syahadah ni kita we have to believe, kita kena percaya yang Allah tu satu dan Nabi Muhammad tu adalah pesuruh Allah. Okay, Allah tu satu. Macam mana kita tahu Allah tu satu? Buktinya kita dapat lihat dalam surah Al-Ikhlas. Surah Qul Huwallahu Ahad. A'udzubillahiminasyaitanirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qul Huwallahu Ahad. Allahus Samad. Lam yalid wa lam yulad. Wa lam yakullahu kufuwan ahad. Maksud dia dalam surah ni, dia mengatakan bahawa Allah itu satu. Allah itu satu. Allah yang esa. Allah tidak diberanakkan dan diperanakkan. Maksudnya Allah tidak beranak. Allah dan tidak diberanakkan. Maksudnya Allah tak ada ayah. Allah tak ada mama. Allah tak ada anak. Allah hanya satu sahaja. Dan untuk syahadah ni, wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, kita percaya bahawa Nabi Muhammad itu adalah pesuruh Allah. Apa yang Nabi Muhammad suruh kita buat, kita kena ikut. Kita tak boleh tak ikut. Sebab kita orang Islam. Okay. Second pillar of Islam is solat. 5 times. Solat 5 times. Okay. Let's sing rakaat of solat song. Okay. 1, 2, 3. Solat subuh, 2 rakaat. Zuhur and asar, 4 rakaat. Solat maghrib, 3 rakaat. And solat isyak, 4 rakaat. Okay, we have 5 times of solat. Kita ada 5 je waktu solat. Solat subuh, solat zuhur, solat asar, solat maghrib dan solat isyak. Okay, itu kita dah pernah belajar kan? Okay, recap je. Okay,